Tu. Okey, kejap eh, Tom eh. Kejap. Ah, ni aku pakai headphone tau sambil berbual dengan kau. Ah, yelah pasal aku nak sedia kain, nak apa-apa. Kita kan macam, alah, sambil menyelam minum air lah gitu. Ah, ada apa tu? Ada apa kau kolaku ni? Ah, oh, okey. Pasal anak kau si Amir tu. Ah, kenapa? Memasak? Bagi menjahit? Makeup? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahalazim. Eh, Tom. Habis kau setuju lah? Habis tu kau setuju lah. Ya, okey, aku tahu, aku faham, okey, minat. Takkan itu aja yang diminat? Takkan tak ada bahagian-bahagian lain, bahagian lelaki yang betul-betul sejatinya? Ah, bahagian lelaki sejati? Apa-apalah, technician ke, engineering ke, betulkan wayar putus ke, wayar kodong ke? Ah, kalau bahagian suka lasak, kau boleh masukkan dia dekat sukan bola sepak ke, bola keranjang ke, tenis ke, badminton ke? Eh, luaslah kau. Luas tau, Tom. Astaghfirullahaladzim. Eh, Tom. Kau tak malu ke, Tom? Ha, kalau saudara mara kau ke, jiran tetangga kau ke, cakap dekat kau, eh, anak kau ni bahagian, bahagian memasak, bahagian fashion, bahagian makeup-makeup solekan, jurusolek. Ih, lembutnya. Lembut sangat anak kau ni, eh? Eh, fikirlah tu. Fikir. Tu pelita hati. Ah, fikir jangka masa yang panjang. Okey, panjang aku cakap kau. Jangan fikir jangka masa yang pendek, singkat, yang panjang. Tom. Oh, Tom. Kau tu mak. Ah, kau tu berhak dan sentiasa ada hak ke atas anak-anak kau. Yelah, aku ni sebagai sahabat. Aku sekadar mampu nasihatkan je tu. Ah, ya, kita hidup ni bermasyarakat lah tu. Ah, aku fikirkan ni. Ah, bagus tu. Okey tu. Bye.